welcome back to my channel. So Ina nak cerita kat sikit kat korang hari ni about what actually happened after shoot video. Okay, so macam korang tahu lah, Ina bila nak shoot video, Ina akan like pakai makeup, and then after that Ina kena tanggalkan balik makeup Ina actually. So kalau korang tahu, even though Ina shoot dalam rumah je, tapi Ina memang kena pakai makeup sebab nak nampak presentable dengan orang. So untuk orang tengok video Ina nampak cantik kan. Sebab Ina makeup untuk, even though Ina tahu lah like, macam kita tak boleh keluar rumah semua kan dalam ni, tapi korang percayalah, orang yang tengok Ina dalam YouTube adalah lagi ramai daripada orang yang tengok Ina bila Ina keluar. So sebab tu lah Ina suka pakai lawa-lawa macam tu. Bila kat dalam YouTube, Ina suka pakai macam baju cantik-cantik macam tu, pakai makeup cantik-cantik. But after Ina shoot video, nampak tak ni Ina punya ring light, okay. So after Ina shoot video, biasanya Ina akan cuci lah Ina punya makeup. Benda tu memang kena buat lah, ha. Sebab kalau tidak, nanti kulit korang rosak kalau korang tidur dengan makeup ni. Dan sebab MCO ni juga, kita ada peluang untuk menjaga diri kita, ataupun kita ada peluang untuk mencuba benda yang baru. Contohnya macam kita keluar rumah, kita kena try kita punya makeup baru, kita punya skincare baru, kita punya style baru macam tu kat rumah, sebab kita tak ada nak buat apa. So waktu ni je lah kita boleh eksperimen dengan all the skincare. Korang faham tak? Sebab bila kita duduk kat rumah, even kalau kulit kita lepas pakai ke breakout ke apa-apa ke, tak ada masalah sebab kita duduk kat rumah. And then as you guys know, Ina memang suka skincare Korea. Ina tak tahu, Ina rasa Ina dah obses dengan skincare Korea. Cuma bila orang yang duduk dekat tempat yang beriklim sejuk, diorang akan punya pori-pori muka akan lebih tertutup, lebih kecut. Sebab apa? Bila cuaca sejuk, automatically kulit kita akan mengecut macam tu. So bila kita duduk kat tengah panas, kita punya liang-liang lama akan terbuka. That's why sesiapa yang duduk dekat Malaysia, tambah-tambah bila panas terik, korang punya liang-liang pori akan terbuka macam tu. Sebab tu lah beza, yang tu lah bezanya. Kenapa kulit diorang lebih flawless daripada kita? Bukan pasal kulit kita bermasalah ke apa ke, tak, sebabkan iklim kita. So that's why Ina berminat dengan skincare Korea ni. Sebab apa tau? Sebab diorang ada pengaruh daripada cara diorang punya muka kan. Macam bila kita nak jual produk, muka kita kena cantik semua kan. So bila diorang mukanya muka cantik, diorang punya muka like macam flawless, kita pun teringin nak pakai benda tu. So Ina try ada banyak tau skincare Korea. Tapi yang satu ni dia lain sikit, sebab dia more to like very natural punya ingredient. Okay, nak cakap Korea punya skincare kebanyakannya memang yang natural, tapi dia like macam lagi natural daripada biasa. Ina tak pernah dengar. Sebab ini adalah diperbuat daripada silk. EauDeSilk adalah produk Ina. Rasa sebelum ni Ina pernah buat unboxing. Kalau korang tak pernah tengok, korang balik sini, Ina buat unboxing video. And dalam video tu juga Ina tu, Ina ada bagi tahu, Ina ada bacakan sekali dengan korang apa itu EauDeSilk ni. EauDeSilk tu bermaksud air yang elok daripada silk. Ataupun silk tu bahasa Melayu apa? Sutera. Air yang elok daripada sutera, iaitu EauDeSilk. So ceritanya sekarang, EauDeSilk ni didapati oleh orang yang dah 30 tahun kerja dekat kilang sutera ni. Dia dah, sutera tu dah ada satu secret yang di mana diorang menjumpai satu benda yang bernama Sericin. So dia bentukkan, diorang proses menjadikan skincare. Skincare tu lah Ina nak beritahu hari ni kat korang. Sebab Ina dah pakai, Ina rasa dah around a week. Dan kulit Ina tak rasa irritation langsung. Kulit Ina tak rasa macam seperti, korang tahu tak bila kita pakai skincare yang baru kat kulit kita, so kulit kita nak normalize dengan skincare yang baru tu, dia akan ambil masa. But this one, bila Ina pakai je kat muka Ina, even like macam waktu tu tengah panas terik ke, and Ina basuh muka ke, dia tak ada any pedih, any irritation, tak ada langsung. Serius dia cakap tak ada langsung. After a week, Ina dah try, Ina bagi like macam feedback kat orang yang macam, oh, this thing is actually great for my skin. And kalau korang nak tahu, kulit Ina adalah combination skin, dan setiap kulit orang berlainan. Tapi EauDeSilk ni adalah untuk semua jenis kulit. Ina cakap korang, mula-mula Ina pakai, Ina cerita dengan korang sikit, Ina punya pengalaman pakai. Mula-mula Ina pakai EauDeSilk ni, mula Ina punya kulit rasa kering tau, rasa menegang, dia macam tarik macam tu. So dia rasa, tak elok ke? Ina punya first impression like macam, benda ni tak elok, benda ni mengeringkan kulit Ina. Bila Ina macam senyum, dia macam tertarikkan kulit Ina, buatkan Ina rasa macam tak elok ke benda ni, cerita lebih kurang. So after that, Ina, tapi Ina tak pegang muka Ina tau. Ina tak pegang, Ina just tak best. So besoknya Ina try lagi, Ina try lagi, dia macam lagi tegang. So macam
apa ni? So lepas cuci tu Ina terus pakai serum tau. Ina pakai serum bawah kulit Ina macam okey balik. So Ina rasa oh, this is not because of the skincare. Yang ni pasal serum tu yang buat kulit Ina jadi lagi okey daripada before. And then after that baru Ina macam terfikir untuk pegang kulit Ina. Ina tak tahu kenapa lepas 3 hari pun Ina nak pegang kulit Ina. Okay, so Ina rasa tegang. Tapi bila Ina pegang, actually kulit Ina moist. Dan Ina very surprised. So, actually moist. Dia tak kering. Cuma korang rasa kering sebab dia menegangkan muka korang. Dia ada formula anti penuaan. Dia tegangkan kulit kita. That's why kulit kita rasa tegang macam tu. Bukan sebab benda tu mengeringkan kulit, tak. Sebab bila korang pakai, korang pegang, korang akan rasa macam oh, actually dia moistkan kulit kita. Cuma bila korang tak pegang, korang akan rasa kulit korang macam dia tarik kulit korang macam tu. So macam tak adalah tarik macam over lah pula. Dia tak adalah tarik. So macam tu, so korang rasa macam kulit korang rasa macam tegang. But bila korang pegang, actually moist macam tu. Ina cakap-cakap dengan korang, Ina lupa nak tunjuk dia punya produk. Nasi korang macam, nah, bila nak tunjuk? Okay, so actually ni produk dia, EauDeSilk. Okay, dia datang, dia diperbuat daripada kekun ni, kekun sutera. Okay, so diorang proses sutera ni, kekun sutera ni, maxkan kekun sutera ni. And then, kalau korang nak tahu, kekun sutera ni macam bulat-bulat macam tu kan. So diorang cairkan and then diorang keluarkan sericin untuk jadikan kulit kita pun selembut sutera macam tu. So dia very very natural ingredient gitu. EauDeSilk ni dia ada 18 amino acid yang sangat sesuai untuk orang yang ada kulit sensitif pun. Sebab dia ada natural moisturizer yang ada dalam ni. So bila korang pakai, dia natural sendiri moisturizekan kulit korang. Even untuk orang yang sensitive skin macam tu. Dia punya texture pekat dan likat dan dia ada lavender scent sikit tau. Very natural. So Ina akan cuci makeup Ina. And Ina akan bawa korang sekali. Sebab Ina pun dah picit. So Ina nak cuci makeup Ina. Ina nak tunjukkan korang betapa bestnya benda ni, cuci makeup Ina. And Ina akan kembali sebentar lagi. Ina akan bawa korang ke bilik air lah. Sebab Ina takkan cuci muka Ina dekat katil ni. So Ina akan bawa korang ke bilik air. So kita cuci sama-sama. So actually kan, yang kat kepala Ina ni, Ina beli daripada Eco Shop tu. Sekarang korang tanya di mana kat Ina dapat benda comel kat atas kepala tu, yang tu adalah from Eco Shop. So Ina akan letak sini. So korang akan nampak lah Ina cuci muka Ina. So before kita cuci muka kita, kita kena cuci makeup kita dulu menggunakan cleansing water. Tak kisahlah korang punya aku cuci muka tu hebat macam mana pun, before korang cuci muka korang menggunakan korang punya ni yang dah picit tadi ni, korang please use white first untuk cuci korang punya makeup betul-betul dulu. Tengok semua makeup dah ada dekat sini, nampak tak? Nah, okey lah. Okay, so nah, serius benda ni korang buat buih kat tangan korang dan korang letak kat muka korang macam tu. Kena pandang skrin. So setiap kali nak cuci muka, nak akan guna Nina punya folio Luna untuk cuci Nina punya skin lebih bersih. Memulai jadi Nina punya tabiat untuk guna Nina punya Luna, folio Luna. Nina guna folio Luna mini. Kulit korang akan lebih bersih. Tengok, dia terus bersihkan kulit. Like macam nothing happened before. Nampak tak? Dia terus bersih macam tu. Dan ni korang cleanskan je. Skincare ni very environment friendly. Sebab diorang gunakan sericin yang dah tak pakai tu, yang lebihan tu diorang upcycle menjadikan kosmetik ni. So dah habis. Cuma kita rinse muka kita je biasa lah. Habis basah macam aku. Okay, korang dab je. Kalau lepas masuk yang korang dab je muka korang. Jangan macam macam tu, takut muka korang nanti teruk. Okay, faham? Faham tak? Kau macam ni dab macam ni. Dab. Bukan dab macam ni. Okay. So dah sudah, mungkin Ina pernah bersih. So sekarang ni kalau nak tidur pun dah boleh terus tidur. Itu cerita dia. Okay. Lega. So dah kulit Ina dah bersih. Nampak tak? Okay, waktu ni
korang akan start rasa kulit korang menegang. Okay? Tapi kalau korang pegang, menggunakan tangan korang, korang pegang muka, lepas gunakan EauDeSilk ni, korang akan rasa yang kulit korang actually moist. Then macam biasalah, lepas kita cuci muka, kita tak boleh terus lah macam tidur. Kita kena letak. Macam Ina, lepas Ina cuci muka, Ina akan letak serum. Ina letak serum, Ina akan letak krim malam. Lepas tu baru Ina tidur. Macam itulah, kalau Ina rajin, Ina pakai pula mask macam tu. Either one. Kalau korang dah pakai mask malam tu, tak payah pakai serum. Kalau korang dah pakai serum, tak payah pakai mask. Ikut korang nak buat macam mana. Nah, so better korang try. So bila korang try, baru korang tahu. So kalau korang suka, korang boleh beli lagi. Ha gitu. So kalau korang meminat nak beli EauDeSilk ni, korang boleh beli kat Shopee. Harga dia RM79 saja. Ada 20% off pula tu. And then shipping percuma pula tu, diorang tanggung. So korang tak payah nak fikir pasal shipping. Confirm free sebab diorang dah tanggung. And actually barang dia tak masuk lagi kat Shopee. Korang tak boleh beli lagi. Kalau korang nak beli sekarang, tak boleh lagi. Dia tak release lagi. Ina adalah orang yang bertuah, yang dapat rasa benda ni, yang dapat feel benda ni sebelum benda ni dirilis di Shopee. Okay, fun fact lagi satu eh. BJ Sik ni dia ada PhD tau. Daripada case. Ina tak tahu nak pronounce daripada case ni. So kupon tu hanya boleh digunakan pada 2 hari bulan 8 sehingga 6 hari bulan 8 saja, iaitu selama 5 hari saja. So gunakan peluang ni elok-elok. Guna kupon yang ada tu untuk beli banyak-banyak. Untuk kawan korang ke, untuk korang ke, untuk boyfriend korang ke, untuk kakak korang ke, mak korang ke, macam tu lah lebih kurang. So kalau korang suka K-beauty, Korean beauty, maksudnya Korean beauty lah, K-beauty tu kan, and barang-barang yang very natural ataupun ingredient yang natural, korang boleh try EauDeSilk ni. So Ina rasa sampai situ je lah video untuk hari ni. So sebab Ina rasa macam dah banyak sangat bebel ni. Okay, so thank you so much sebab tengok video sama habis. And macam biasalah, kalau korang nak beli, semua link dekat bawah. Bila korang nak check out, korang guna kupon ni untuk dapatkan 20% off. 5 hari je. Kena ingatkan balik semula eh, 5 hari je. So yup, tu je. And I hope you guys see you guys again in my next video. Bye.